Dalam pada itu, Malaysia menggesa ASEAN terus meningkatkan kerjasama dalam sektor teknologi informasi dan maklumat ICT dengan Korea Selatan. Ia bagi merancakkan perkembangan ekonomi digital di rantau ini. Perdana Menteri berkata kerjasama antara Korea Selatan dan ASEAN dalam memerkasa ekonomi digital serta dapat menyediakan pentas buat masyarakat celik teknologi. Selain itu, membolehkan perusahaan mikro, kecil dan sederhana MSME meningkatkan produktiviti dan hasil ekonomi di sebalik kelembapan keuangan akibat pandemik COVID-19. ROK is highly regarded as a world leader in the provisions of information and communication technology goods and is making use of the digital economy to further drive productivity. ASEAN is very keen to adopt some of ROK's best practices. Beliau juga berharap pemeteraian dan pelaksanaan RCEP memberi mesej kukuh berhubung kepentingan mengukuhkan integrasi ekonomi serantau dan menyuburkan lagi pertumbuhan ekonomi ASEAN dan Korea Selatan.